Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan dan puan-puan Baru-baru ini setepatnya 2 Jun 2022 Dalam sebuah rancangan biografi agung Episod ke-25 di TV Al-Hijrah Antara lain diterangkan sebuah riwayat daripada Imam At-Tabari dan juga Ibn Hisham bahawa kononnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah merancang untuk membunuh dirinya sendiri. Perkara ini menimbulkan kegelisahan di kalangan para penonton. Ada yang menuduh TV Al Hijrah telah memfitnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang bertanya benarkah perkara itu? Dan tidak kurang juga berlaku tuduh-menuduh bahawa TV Al-Hijrah ini TV stesen TV Wahabi. Ada pula yang menuduh ini adalah stesen TV Asan Jawa dan sebagainya dan sebagainya. Padahal perkara ini tak ada kaitan langsung dengan wahabi mahu pun asam jawa. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang tertanya-tanya tentang siaran tersebut, saya ada bagi link di bahagian description sebuah video TikTok di mana telah pun dikemukakan keratan tersebut. Jadi melalui video ini ingin saya jelaskan tentang riwayat tersebut, apakah ia sahih ataupun tidak dan apakah maksud di sebaliknya ya. Sebagai pendahuluan ingin saya katakan bahawa perkara ini Ataupun riwayat ini bukan sekadar dikemukakan oleh Imam At-Tabari dalam tarikhnya. Bukan juga oleh Ibn Hisham dalam sirahnya. Tetapi juga dikemukakan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab sahihnya. Okey, Dalam sahih Al-Bukhari yang kita biasa baca tu ada juga riwayatnya. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan saya akan alihkan kamera ini untuk sama-sama kita rujuk kepada sahih Al-Bukhari untuk mengkaji tentang riwayat tersebut. Ya? Okey, ayuh kita. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, di hadapan anda sekarang ini ialah kitab sahih Al-Bukhari dari perisian Maktabah Syamilah ya, yang saya tunjukkan melalui laptop saya. Okey, kitab sahih Al-Bukhari atau tajuk sebenarnya Al-Jami'us Al Sahih ya. Kita sekarang berujuk kepada hadis nombor 6982. 6982 daripada Aisyah radhiyallahu anha qalat. Hadis ini panjang tapi saya ringkaskan saja tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk dalam kitab Sahih Al-Bukhari masing-masing siapa tak ada kitab tu sudah tiba masanya untuk anda memilikinya sudah ada pun terjemahan dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia, bahasa Inggeris kepada sesiapa yang tidak uh, faham bahasa Arab. Baik, secara ringkasnya Aisyah menerangkan bahawa awal permulaan wahyu ialah apabila Rasulullah SAW mendapat mimpi yang benar dalam tidurnya. Lalu baginda selepas mimpi itu pergi ke Gua Hira untuk bersendirian di sana selama beberapa hari. Baginda hanya pulang untuk memperbaharui bekalan makanan yang disediakan oleh isterinya Khadijah radhiyallahu anha. Setelah beberapa hari di sana, Malaikat Jibril AS datang untuk membawa wahyu pertama. Okey. Saya highlightkan di sini. Iqra' bismi lazi khalaq. Okey. Yang ini kita semua maklum. Dan apabila mendapat wahyu yang pertama ini, Rasulullah SAW segera pulang dalam keadaan takut, dalam keadaan menggigil dan baginda ditenangkan oleh isterinya Khadijah. Kemudian Khadijah membawa baginda berjumpa dengan seorang yang namanya Waraqah. Dan Waraqah ini menerangkan bahawa apa yang berlaku itu ialah Muhammad telah pun diangkat, telah pun diutus menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang pernah berlaku kepada Nabi Musa satu ketika yang lalu. Okey dan Warakah kemudian juga menerangkan bahawa baginda serta dakwah baginda akan ditentang oleh masyarakatnya sendiri. Okey secara ringkasnya. Sehinggalah akhir saya highlightkan sehinggalah akhir apabila Warakah sendiri wafat. Warakah meninggal dunia dan wahyu pun terhenti sehinggalah bersedih Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersedih ya. Yang 30 ni masuknya masuk ke muka surat 30. Di sini ni kalau kita asal muka surat 29, di sini muka surat 30. Jadi hadis ini dengan sanad ni yang lengkap, yang sahih adalah sehingga yang saya highlight di sini waraqah wafat, wahyu terhenti dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersedih. Okey, perhatikan selepas itu apabila menyambung riwayat ini Imam Al-Bukhari memulakannya dengan fima balaghuna tentang apa yang sampai kepada kami fima balaghuna ini disebut sebagai aa, riwayat balaghah tuan-tuan dan puan, puan tentang kitab sahih al-bukhari betul sebagaimana yang kita maklum imam al-bukhari memuatkan hadis-hadis yang sahih di dalamnya dengan syarat yang sangat tinggi dengan syarat yang sangat ketat okey tetapi ing mestilah juga kita ketahui bahawa Imam Al Bukhari beberapa kali ada juga memuatkan riwayat yang darjatnya di bawah kesahihan tersebut. Ia disebut sebagai hadis-hadis muallaf dan juga apa yang disebut sebagai balalot, apa yang disampaikan, apa yang sampai kepada Imam Al Bukhari. Okey, balalot ini saya ulangi ada dalam Sahih Al Bukhari, tetapi darjatnya, nilainya tidaklah sama sebagaimana hadis-hadis dalam Sahih. Al-Bukhari Ha ha Memang pening dengar kan Ia ada dalam sahih Al-Bukhari Tetapi darjatnya Tidaklah disahihkan oleh Al-Bukhari Macam mana kita nak bezakan Okey Kalau diwayat yang sahih Kita tengok Sanatnya penuh Dimulakan dengan Haddasana Atau Akhbarana Dan sanatnya penuh Sebagainya ini Okey Kalau yang Macam ni Balaghaz ni Dia mulakan dengan Fima Balaghana Tentang apa yang Sampai kepada kami Okey Di sini petunjuk bahawa yang ini bukan lagi sahih. Ya sahih itu sampai sini sahaja. Dan tentang apa yang Balaras inilah terdapatnya riwayat bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah beberapa kali aa, mendaki bukit sehingga ke puncaknya, puncak bukit dan setiap kali di sana baginda ingin untuk aa, membunuh diri. Kemudian datanglah malaikat Jibril dan malaikat Jibril berkata, "Wahai Muhammad, Sesungguhnya engkau adalah Rasul Allah yang hak. Maka Rasulullah pun kembali bertenang dan kembali ke, uh, ke rumahnya. Dan perkara ini berlaku lagi selepas itu. Dan sekali lagi Malaki Jibrail datang. Okay? Dan mengatakan perkara yang sama. Tonton. Jadi perkara ini saya ulangi memang ada dalam sahih Al-Bukhari tetapi darjatnya tidaklah sahih di sisi Al-Bukhari. Apa bukti bahawa ia tidak sahih? Dua bukti. Pertama, ia dimulakan dengan fima balaghna. Okey, fima balaghna bukti pertama. Bukti kedua, hadis ini yang bahagian pertama ni dikemukakan oleh Imam Al-Bukhari sebanyak tiga kali dalam kitab sahih Al-Bukhari. Okey, kali pertama ialah hadis nombor tiga hadis nombor tiga, ya. Baik, sama juga daripada Aisyah. Okey, Umil Mu'mininah annaha qalat sama saja. Okey, tengok sama saja, mungkin lafaz sedikit berbeza tetapi sama saja ya. Kemudian turunnya Iqra bismirabbikalazi sehingga akhir apabila Waraqah wafat dan wahyu pun terhenti. Noktah. Okey, habis saya habis sampai sini saja. Ah, ha. ini ni yang sahih kali pertama. Kali pertama saya ulangi hadis nombor tiga. Kali kedua dikemukakan oleh Imam Al-Bukhari dalam hadis nombor 4953. 4953. Siapa yang tak sempat catat tak apa. Di bahagian description box di bawah dalam di bawah video ini saya ada bagi nombor-nombor hadis terbabit ya. Sama juga sama juga bahawasanya Aisyah isteri Nabi sallallahu wasallam berkata, Okey, sama seperti itu. Sama juga, turun ayat yang pertama. Ikhrab bismillahirrahmanirrahim. Masuk muka surat yang lain. Okey, sehinggalah yang ini. Okey, dari sini. Okey, warakah pun wafat. Wahyu pun terhenti. Sehinggalah Rasulullah SAW bersedih noktah. Sampai sini saja. Okey, kalau tengok muka surat seterusnya. Sudah pun masuk nombor hadis yang lain. Okey. Jadi kali kedua riwayat ni ini kemukakan sehinggalah Waraqah pun wafat, meninggal dunia, wahyu terhenti dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih. Noktah ya. Ini yang sahih. Baik, kali ketiga ialah mula-mula tadi saya tunjuk hadis nombor 6982. Okey, sama juga daripada Aisyah radhiyallahu anha sebagaimana saya bacakan tadi secara ringkas Sehinggalah Waraqah mewafat, Wahyu terhenti dan rambi, Nabi SAW bersedih. Rayu, dalam riwayat ketiga, baru ada tambahan. Barulah ada tambahan dan tambahan ini dimulakan oleh Imam Al-Bukhari dengan Fima bala ghana. Ha, okey. Jadi, inilah bukti bahawa tambahan ini sebenarnya tidaklah sahih di sisi Imam Al-Bukhari meskipun beliau mengemukakannya dalam kitabnya sahih al-Bukhari. Baik, apakah pula penjelasan para ulama tentang rangkap yang terakhir ini? Riwayat yang terakhir ini yang menerangkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah terlintas untuk membunuh diri. Baik, ada dua approach. Approach yang pertama, pendekatan yang pertama menerangkan bahawa riwayat tersebut adalah dhaif panjang lebar penjelasan mereka dari sudut sanatnya dan bila sudah da'if mereka kata abaikan saja, Disregard, disholding. Abaikan keseluruhannya dari sini sehinggalah ke sini. Okey, abaikan sahaja. Dan pendekatan ini juga betul kerana Imam Al-Bukhari juga telah mengisyaratkan tentang ke Pendekatan kedua pula berkata, Imam Al-Bukhari memang mengetahui riwayat ini do'if tetapi beliau sengaja mengemukakannya kerana dari sudut sirah memang dilonggarkan syarat sanatnya. Dan, dan poin penting, Imam Al-Bukhari mengemukakannya dari aspek yang positif. Dari sudut pandang yang positif bahawa Muhammad SAW adalah manusia biasa yang juga mengalami perasaan-perasaan, emosi-emosi, tekanan-tekanan sebagaimana. Manusia biasa. Okay? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekali lagi kita tekan mengikut akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah adalah manusia biasa sebagaimana ayat terakhir surah Al-Kahf baginda adalah manusia biasa yang diwahyukan kepadanya okey jadi baginda adalah manusia biasa yang juga mengalami tekanan-tekanan mengalami emosi-emosi dan perasaan-perasaan dan apa yang berlaku ialah baginda sallallahu alaihi wasallam telah pun diangkat menjadi rasul mendapat wahyu pertama baginda pun aa, terkejut campur takut campur menggigil yang terus kan mendapat wahyu pertama terus balik ke rumah dipujuk ditenangkan oleh isterinya khadijah kemudian khadijah bawa jumpa waraqah waraqah pula menerangkan bahawa baginda diangkat menjadi seorang rasul ini bukan bukan naik pangkat tau bukan baru dapat kerja tau ini something really big sesuatu yang betul-betul besar satu yang betul-betul major, diangkat menjadi Nabi, diangkat menjadi Rasul. Kemudian, Warakah pula menerangkan bahawa nanti aa, kaumnya sendiri akan menentangnya. Lepas tu, Warakah meninggal dunia pula. Alamak, tak sempat nak tanya lanjut. Okey, dan kemudian Wahyu pun terhenti. Dan ini menyebabkan baginda tertanya-tanya... Aa, apa seterusnya, apa seterusnya Dan inilah yang menyebabkan baginda seperti tertekan Dan se sehingga terlintas ingin membunuh diri Tuan-tuan dan puan-puan Apabila dikata bunuh diri, mesti ramai yang kata Mustahil Sebab Nabi sendiri, sallallahu alaihi wasallam Dalam hadis-hadis yang sahih Melarang umatnya daripada bunuh diri Macam mana pula ni? Sendiri larang tapi sendiri nak buat Okey, perlulah diperhatikan bahawa perkara ini berlaku apabila turun sahaja wahyu pertama Iqra bismirabbikal ladzi khala pada fasa ini yang turun baru ayat ni lima ayat pertama tu dan belum ada lagi apa-apa hukum syarak belum ada lagi apa-apa hukum syarak dan pada ketika itu belum ada lagi larangan untuk membunuh diri ini fasa awal baru saja selepas mendapat wahyu pertama baru saja selepas diangkat menjadi rasul Baru saja ya, belum ada apa-apa lagi pun. Ha, sebab tu baginda pun terlintas hal sedemikian. Kerana hukum syarak belum lagi melarang perbuatan bunuh diri. Ha, okay? Jadi <coughs> itulah sebabnya ia tidaklah bertentangan dengan hadis yang sahih. Okay? Yang terakhir ini tidaklah bertentangan dengan hadis yang sahih. Kerana hadis yang sahih tentang larangan bunuh diri belum lagi disyariatkan. Belum lagi disyariatkan. Ya? Jadi itulah secara ringkas dua pendekatan para sarjana para ulama terhadap riwayat yang terakhir ini. Jadi sedikit ringkasan, sedikit ringkasan sebagai kesimpulan, pertama sekali benar bahawa memang terdapat riwayat bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam terlintas untuk membunuh dirinya. Okey, dan riwayat itu bukan sekadar ada dalam tarikh at-Tabari bukan sekadar dalam sirah Ibn Hisham tetapi juga ada dalam sahih Al-Bukhari hadis nombor 6982 di akhir sekali cumanya meskipun riwayat ini ada dalam sahih Al-Bukhari darjatnya tidaklah sahih di sisi Imam Al-Bukhari beliau hanya mengemukakannya sebagai salah satu riwayat balaghat Para ulama memiliki dua pendekatan terhadap riwayat ini. Pertama, mengkajinya dari sudut sanad. Kemudian mereka mengatakan menilai ianya daif. Bila sudah daif tu bolehlah diabaikan keseluruhan yang akhirnya. Yang balarak ni boleh diabaikan lah. Tak payah pay attention. Tak payah diberi perhatian langsung. Itu pendekatan pertama. Pendekatan kedua, mereka berkata ya daif. Tapi kenapa Imam Bukhari nak letak pula? Okey, jadi mereka cuba lihat dari sudut lain bahawa Imam Al-Bukhari mengemukakannya dari aspek sirah dengan tujuan yang positif bagi menerangkan bahawa Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam adalah manusia biasa yang juga mengalami perasaan-perasaan, tekanan-tekanan dan lintasan-lintasan sebagai manusia biasa. Sehingga salah satu daripadanya ialah pernah terlintas, beberapa kali terlintas untuk membunuh diri kerana terhentinya wahyu. Baru dapat wahyu pertama Baru diangkat menjadi rasul Warakah pula menerangkan itu Petunjuk menjadi Diangkat menjadi rasul Kemudian akan ditentang oleh kaumnya Kemudian warakah pula meninggal dunia Kemudian wahyu pula terhenti Eh apa ceritanya ha, nah, Jadi baginda juga mengalami tekanan-tekanan Litasan-litasan Emosi-emosi sebagaimana manusia lain Okey, Dan ia tidaklah bertentangan Dengan hadis-hadis Baginda yang sahih yang melarang daripada bunuh diri kerana perkara ini berlaku pada saat-saat awal ketika baru sahaja diturunkan aa, ayat yang pertama. Ketika itu, hukum-hukum syarak belum lagi disyariatkan dan pada ketika itu, larangan bunuh diri belum lagi disyariatkan. Jadi, demikian aa, penjelasan saya terhadap kisah ini. Ya. Aa, seperkara lagi, sebelum berakhir, aa, pandangan saya. Sepatutnya TV Al Hijrah ketika mengemukakan riwayat ini sepatutnya mereka menyertainya dengan penjelasan yang lebih mendalam, penjelasan panjang lebar. Sebab sebagaimana yang terbukti ia menimbulkan kegelisahan di kalangan para penontonnya. Sebenarnya ada dua pilihan. Satu tak payah kemukakan langsung pun, tak apa. Kedua, kalau nak kemukakan sertailah juga dengan penjelasan yang panjang lebar. Baik, jangan tuan-tuan dan puan, moga-moga membantu kemuskilan yang timbul tentang riwayat ini ya. Moga-moga membantu sehingga sini saja. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.